mana biasa ini adalah satu lagi kejayaan yang telah dilaksanakan oleh bahagian Perjudian dan Maksiat Pejabat Polis Kota Selangor oleh Jabatan Sarjana Penjenayah. Satu lagi serbuan ke atas pusat operasi perjudian online, ya. Dan seperti mana yang tuan-tuan sedia maklum, MO perjudian seperti ini memang ada banyak berlaku di sekitar Kuala Lumpur ini dan juga kawasan Selangor. Dan kita memang daripada masa ke semasa memang giat menjalankan tindakan, ya, bagi memastikan kegiatan ini akan ditumpaskan hingga ke kombi. Dan untuk serbuan pada hari ini, kita dapati mereka menjalankan satu MO yang baru, ya. MO yang cuba untuk mengaburi mata kita bagi melindung kegiatan mereka. Dan apa yang kita buat pada hari ini, kita telah berjaya menyerbu dua buah premis, yang mana premis ini berada di sebuah kawasan kondo, ya. Kalau dulu mereka ni di satu tempat, tapi sekarang dia dah pecahkan kepada dua. Dan di dua unit ini, setiap unit ini mereka minimiskan, ya, pekerja-pekerja yang akan bertugas menjalankan perjudian online ini. Jadi walau bagaimanapun, kita dapat maklumat ini atas hasil daripada sumbangan ataupun daripada masyarakat, daripada orang ramai, dan kita telah membuat sumbangan dan kita telah mendapatkan kerjaan.